Yang pertama iaitu tanda punca rezeki kita sempit, iaitu kita suka tidur selepas daripada subuh. Nah, jangan duk ajak diri tidur lepas daripada sembahyang subuh. Jangan, jangan duk ajak. Yang kedua, iaitu orang yang malas bersedekah. Orang yang malas bersedekah. Sayang duit dia. Yang ketiga, iaitu orang yang kedekut. Kedekut sungguh. Makan minum boleh makan yang sedap. Beli barang yang dia nak, barang yang dia sedap mata memandang, nak yang cantik belaka, tapi untuk bina rumah ataupun mahligai di syurga dia tak mau. Kedekut orang ini. Yang keempat, iaitu orang yang derhaka kepada mak dan ayahnya. Jangan kita derhaka pada mak ayah kita, patah lagi nak berkongsi rezeki dengan mak ayah kita. Waktu sekarang kita ada duit, kita bahagiakan mak ayah kita. Kita gembirakan mak ayah kita. Walaupun tak banyak, tapi sekadar menggembirakan mak ayah kita. Yang kelima, iaitu orang yang sentiasa yang menjaga kebersihan. Orang yang tak jaga kebersihan, rezeki dia sempit. Tanda rezeki nak sempit apa dia? Pinggan mangkuk di rumah dia sebelum malam mesti kena bersih. Sebelum malam mesti kena bersih. Maknanya nak tidur malam tu komplit dah. Pinggan mangkuk dalam singkir dah habis bersih. InsyaAllah kita tak jadi orang yang sempit rezeki.